Allah peliharakan pengantin diraja. Baiklah, Auda, kami kembali lagi dalam Rampai Pagi dan seperti yang kami janjikan pada base kita, hari ini ada sesuatu yang istimewa yang akan kami sajikan kepada semua penonton setia Rampai Pagi. Ada satu sesi demonstrasi istimewa hari ini. Demonstrasi menapih sinjang. Mungkin ada di antara penonton Ketani yang bersiap sedia. Mungkin ada acara-acara perkahwinan, keluarga saudara mara. Jadi inilah kesempatan kalau sekiranya ingin mengetahui cara-cara tapihan yang tersendiri. Boleh Ketani terus saja pelajari bersama dengan tetamu kita pada hari ini. Kita bersama dengan Yang Mulia Tuan Serudin bin Awang Damil. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Selamat datang ke Rampai Pagi. Pagi semua pagi. Dan kami di Rampai Pagi Tuan mengucapkan terima kasih kerana sudi datang ke Rampai Pagi, ke Studio 4 untuk menyerikan lagi Rampai Pagi hari ini. Dan juga rasanya dah lambat ni Han ya, untuk mengucapkan selamat tahun baru tahun 2023 ni Tuan. Terima kasih. Alhamdulillah. Baik. Kalau kita ni boleh mengetahui mengenai dengan menapih sinjang ini. Tapihan sinjang ini ada berapa jenis sebenarnya? Okey. Terima kasih. Sebenarnya kita ni Brunei tapihan sinjang ni ada dua jenis. Dua jenis. Yang pertama maksudnya yang bersarung macam mana, yang berjahit. Ini tepihannya nama-namanya ada banyak, macam tepihan kemudi, tepihan sebujang, tepihan susun mimi, simpul dan sebagainya. Itu adalah jenis yang bersarung macam yang berjahit. Dan ada lagi satu jenis yang lapas, namanya sinjang lapas, tidak berjahit macam mana. Ini kita digunakan juga, kemudian tapihannya dinamakan tapih potong pancung dan juga satu susun imi boleh juga. Jadi adakah tapihan ini, tadi mendengar tapihan si bujang, jadi terfikir juga adakah tapihan ini menurut status si pemakai dan juga mungkin mengikut formaliti acara-acara yang dihadiri? Okey, sebenarnya sinjang ini memang ada peringkat-peringkat dan kedudukan mengikut kedudukan peringkat pangkat si pemakai. Ada etika ketika memakai ini, ada panduan dan etika termakai. Bukan saya yang dipakai, ada ia punya do's and don't-nya. Ada simbolnya Tuan, ada message sebaliknya lah. Selain daripada mengikut pangkat dan darjat, selalunya ia ditepihkan melalui bermula daripada pinggang ke lutut. Dan biasanya orang yang kenamaan ataupun kerabat derajat dorang memakai dari pinggang ke atas lutut. Atas lutut. Bagi kita ni orang biasa ke bawah sikitlah. Mungkin daripada limpas lutut. Dan ada kalau kita ni melihat orang duduk ke bawah lagi, ke buku lali. Ia menunjukkan berapa tinggi rendahnya kita ni memakai, artinya kita merendah diri. Jadi ada maksud sebenarnya di sebalik cara kita memakai. Betul. Tapi saya juga pernah mendengar Tuan, orang kalau belum kahwin katanya sinjang itu pendek, kalau sudah kahwin mesti panjangnya. Atau macam mana tu Tuan? Itu yang saya pelajari puncanya, mengikut puncak. Punca ni mengambil peranan juga, itu orang dulu-dulu lah. Mungkin ada istilah, mungkin ini cuma pemahaman orang dulu-dulu saja. Kita. Kalau biasanya kita akan pakai punca ni yang tengah-tengah ni kan. Sinjang di belakang. Kalau kesiringkan sedikit puncanya, baru mana yang masih bujang. Kalau puncanya ke kanan, ia sudah bertunang. Tapi kalau tengah-tengah yang biasa, ia sudah berpunya lah, sudah kahwin lah. Mungkin salah kali cara pakai ni. Adakah di tengah? Kalau bujang ke kiri sikit lah. Kalau ini ke kiri sikit. Rupanya kalau yang berkahwin kesiring sikit galak gayanya tu. Itu orang bertunang lah. Tapi biasanya kalau eloklah dipakai di tengah saja. Anda kira bujang kah, kahwin kah, apakah. Biasanya kalau kita ni pakai kesiring, orang menegurkan nanti, baik yang dah lurus kau punya puncanya. Lebih baik kita ni pakai yang tengah-tengah lah, selamatlah sikit lah. Jadi bukan berdasarkan kepada panjang sinjang, tapi puncanya. Panjang pendek itu yang seperti saya katakan tadi, kalau agak tinggi,
kerabat derajat. Kalau ketani ke bawah sikit, ketani lebih merendah diri. Rendah diri. Cukup simbolik sebenarnya maksud ataupun makna di sebalik cara tadi memakai sinjang. Jadi kalau saya bertanyakan kepada tuan, macam saya sendiri, saya mengakui untuk memakai sinjang ni mengambil masa yang lama untuk bagi diri saya. Sukar sebenarnya walaupun orang lama sudah memakai sinjang daripada sekolah sudah dari sekolah agama dan sebagainya. Tapi apabila saya mengenakan sinjang semula, batal ni tuan. Jadi saya selalunya lebih mudah untuk saya menggunakan tali pinggang. Tapi ada yang memberitahunya kalau kan mau lebih cantik katanya bukan pakai tali pinggang tapi menggunakan ipin. Kalau bagi pendapat tuan sendiri macam mana tuan? Saya pun kalau ikut jenis sinjang yang dipakai, kadang-kadang ada jenis yang keras tebal, ada yang jenis licin. Kalau saya sendiri pun kalau memakai licin itu terpaksa kadang-kadang lepaskan. Kalau saya biasa menggunakan yang kaedah yang sama tapi menggunakan satu pin saja. Satu pin kemudian baru digulung. Tidak perlu memakai tali pinggang ke apakah. Saya sendiri memang mengakui saya memakai ipin. Kalau yang jenis yang licin. Tapi kalau yang macam jenis yang begini, tidak perlulah. Kerana ia dapat mengekalkan ia punya bentuk itu. Betul. Jadi jenis-jenis sinjang itu bilakah masa sesuai untuk mengenakannya? Masa sesuai, kalau dulu-dulu sinjangan ni ia dipakai dulu pakaian seharian. Selain daripada ke istana ataupun macam-macam tertentu, ke ladang ke laut pun dorang memakai juga. Bertani. Tapi dengan sinjang yang simple lah, yang apa ni, yang bukan songket. Kalau kan ke laut ke ladang atau yang plain saja, itu pun ada nama-namanya. Macam yang kita ni kain sarung play tuan, bukan? Ada kain sarung boleh, ada untuk kain sarung lah. Ya. Tapi ada yang indah berjahit itu pun orang pakai je untuk anu lah. Ini fungsinya, dorang kalau ke laut ataupun ke ladang, kadang-kadang dorang memakai selain daripada mengelap peluh, dorang memakai untuk menaruh buah-buahan cuma tu. Jadi ada fungsi-fungsinya selain memakai sinjang untuk keperluan seharian atau untuk ada fungsi praktikal sebenarnya di sebalik pemakaian sinjang itu, di samping ia sebagai satu budaya tradisi dan identiti ketani. Menarik sekali, dan mungkin untuk ketani sama-sama mempelajari cara menapih sinjang ini. Mungkin boleh dimulakan dengan demonstrasi menapih sinjang pada hariannya. Kalau ini saya memerlukan modal lah. Ada modal saya sudah. Membawa modal ni tuan. Mungkin pada ada penonton yang ingin menyaksikan, yang akan pergi ke majlis perkahwinan selepas ini, pastikan ambil sedikit perhatian, mungkin dapat diaplikasikan tarus ni ada penonton. Silakan tuan. Okey. Kalau yang ini namanya yang biasa kami pakai ini ada orang kadang-kadang dipanggil sinjang tangkup ataupun sinjang mentimun. Mentimun atau tangkup. Soalnya yang ni macam mentimun sini kan. Kemudian ni ataupun bertangkup ataupun bergulungnya orang. Kalau yang ini senang saja. Ini pun jenis licin ni. Biasanya ia punya gandam ini dilipat ke dalam lah supaya jangan terlalu panjang. Jangan terlalu panjang. Dan pastikan puncanya di belakang. Kemudian waktu menapih itu pinggang sekejap. Seperti kita hendak sembahyang berkiam, ke kiri dulu baru ke kanan. Baru ke kanan. Okey. Ke kiri dulu. Kiri dulu. Baru ke kanan. Di belah kiri dimasukkan ke dalam. Macam ni. Baru ke kanan. Ini yang tepihan biasa, tepihan timur. Dan kalau misalkan dah pastikan ia punya ujung itu, lidahnya tu dinaikkan supaya jangan ada panjang di bawah itu Cuma terus salah. Cuma ni. Baik, ini tapihan apa namanya ni? Tepihan bergulung ataupun mentimun. Dan seperti yang saya katakan tadi, ini licin, boleh pakai ipin lah. Jadi digunakan ipin. Tadi menurut tuan tadi mengikut seperti ketani meletakkan tangan ketani sewaktu mengerjakan sembahyang. Kiri dulu, kemudian ke kanan. Dan bergantung kepada jenis kain ya. Kalau yang licin macam ini, tuan tadi ada penonton lebih mudah kalau dia menggunakan ipin saja. Jadi menggunakan pin, tadi telah pun ditetapkan puncanya di belakang. Di tengah. Di belakang dan di tengah.
di sebelah belakang. Kadang-kadang ingat jua kadang-kadang bapa sebelum ke penggilan lihatkan punca di belakang tengah-tengah sudah. Ya mesti lurus tu Hani ya. Kalau ke siring Pak. Baru kamu tunang dah. Itu yang disampaikan tadi ada penontonnya Ada puncanya tadi. Tepat. Ada punca di tengah kalau habis kita penonton sampai pagi dapat menyaksikan. Ini seharusnya di tengah tuan nampak je tuan smart lah orang kita ni Dan barulah pusing, barulah digulung lah. Digulung. Jadi digulung Ani mentimun seperti mentimun tadi. Jadi Ani adalah antara yang mungkin boleh dikatakan basic. Yang biasa. Yang biasa. Dan ada lagi satu yang okey. Kalau yang ini tuan kalau boleh ditanyakan, kalau untuk tapihan timunan untuk apa tak untuk acara yang macam mana ni tuan? Biasanya kita ni makai macam Malaysia yang biasa-biasa sajalah. Ya. Menjadikan duri ataupun kalau solat Jumat pun kita ni makai yang biasa-biasa sajalah. Yang biasa-biasa. Tapi kalau kan mau sedikit handsome, sedikit bergaya, boleh. Menambah kehandsomean sedikit tuan. Boleh, saya tunjukkan. Itu tu yang penting. Kalau yang ini dipanggil tapih kemudi ya. Kemudi. Ini kemudi. Simple saja cuma ni. Tarik saja 1 2 3 sudah siap. Jadi adakah mesti di kiri adakah mesti di sebelah kiri atau ditarik dipanjangkan? Sama saja. Saya kebiasaan saya memakai sebelah kiri. Ya. Dan ini pun memerlukan pin juga ataupun kalau indah pun masukkan macam mana? Disampul. Ini namanya tapih kemudi. Indah gugur ni tuan InsyaAllah indah. Tapi kalau takut gugur boleh diipin. Tapi anunya mesti dikempiskan parut sikit lah. Masa memasang, dikencangkannya. Dan ini tapih kemudi, kemudian ada lagi yang satu terpanggil sebujang. Okay. Kalau kemudi itu untuk acara macam mana? Boleh acara pengantin boleh ataupun Hari Raya boleh. Hari Raya boleh. Hari Raya. Dan ini sebujang namanya sebujang. Kita ni memerlukan dia punya tepi kainnya, kakinya. Tapi Ani indah apa kalau puncanya di hujung? Ini pun mesti di tengah rasanya. Di tengah boleh lah. Di tengah. Jadi macam dibuatkan macam tali pinggang ni tuan di atas dia punya arat. Aratnya. Arat. Dinampakkan tununan Pak kemas. Okey. Lepaskan tu. Ini tarik ke sebelah kiri. Kan? Ini tapis si bujang. Sama macam tadi macam tepihan kemudi. Tarik sini juga. Tarik. Dinaikkan itu dinaikkan ke atas. Di sebelah depan ditarik. Bawa ke hujung dan kemudian dibuatkan simpulnya. Okey, habiskan pada sikit. Coba ni lah. Dan baru bagi pin lah. Ini tapih si bujang. Apa yang membezakan Ani dengan tapih kemudi adalah Ani dikeluarkan aratnya di atas atau? Sebenarnya dia memerlukan, ada yang satu lagi pengantin juga ia memerlukan arat. Tapi yang ni dia memerlukan apa-apa, cuma ia punya kaki kain ni lah. Jadi Ani dipanggil arat ataupun kaki sinjang. Yang panggil arat? Bukan. Panggil arat kan ni? Ni tali. Ini bentuknya seperti arat kan? Jadi ini menarik kerana nampak kekemasan itu, namun ada desainnya yang unik. Satu hasil karya sebenarnya Hani dan yang rasanya memang memerlukan dari segi kreativiti kita ni dan juga kesungguhan kita ni Hani ya. Kalau tuan sendiri tuan, berapa lama tuan sebenarnya kalau menyiapkan satu jenis tapihan sinjang? Kalau yang paling rasanya yang mungkin yang sukar bagi tuan, yang mana tu tuan? Semua bagi saya kerana saya sudah sering membuatnya. Jadi senang lah. Ini ya, kalau mau di bunga boleh ditarik saja di bunga, kalau tidak mau bunga pun boleh masukkan ke dalam. Jadi ini namanya tapihan si bujang. Tapihan si bujang. Ada sebabnya di sebalik nama-nama tersebut. Kalau tadi mentimun mungkin pasal orang memakainya pertama bujang. Kedua ia tidak memerlukan amban inilah. Ya sudah yang kaki di sini dijadikan amban. Jadi mungkin itulah nama apa ya bujang. Jadi memang khas untuk si pemakai mesti bujang lah, berstatus bujang.
Biasanya kalau orang kahwin bujang kan. Si bujanglah memakai. Dan ada yang saya kata, yang satu lagi tepihan potong pancung yang lepas. Okay. Yang ini tadi si bujang. Dan kemudian sudah mentimun sudah. Yang satu potong pancung. Okey. Jadi mungkin penonton mungkin kita ni potong dapat pancungan ni mencuba. Belum pernah bisa kita melihat juga. Ini mungkin ini baru pertama kali. Kalau yang tadi memakai tali yang indah dijahit ni Hani. Ya. Memakai sinjang yang tidak berjahit, tidak yang lapas. Yang lapas. Yang lapas. Ini sebenarnya satu cabaran juga sebenarnya kalau menggunakan yang tidak dijahit. Selalunya Dini sendiri memakai yang berjahit. Yang berjahit. Jadi ini tadi menentukan panjangnya ni tuan. Ya. Ya, jadi ini yang tidak bersambung mungkin sama tadi kedainya sama. Ditarik di sebelah kanan di dalamnya. Dan yang ini kita buatkan macam mana? Begitu. Jadi diolahkan yang di sebelah kiri. Taruh ke depan. Jadikan seperti kipas. Memang ini kali pertama tuan. Dia pernah melihat. Baru melihat bagaimana caranya untuk memasang tapihan potong pancung. Potong pancung. Jadi usulnya ada penonton kalau tadi melihat kami dan Hani di studio ni melihat pegun sebenarnya macam mudah saja usulnya tuan. Tapi kalau dicuba rasanya memang indah akan dapat sekali cuba. Jadi memerlukan latihan sebenarnya. Betul. Pasal ini adalah salah satu kesenian juga. Jadi kalau mula-mulanya indah pandai, insya-Allah kalau malar dicuba, insya-Allah akan menjadi satu kebiasaan. Baik, ini telah pun dikongsikan dan diperlihatkan, didemonstrasikan bersama. Salah satu tapihannya adalah tapihan potong pancung. 4 tapihan telah pun kita ni pelajari. Jadi terima kasih kita ni ucapkan kepada Tuan Yang Mulia Tuan Surudin bin Awang Damit kerana telah memperlihatkan kepada kita ni cara-cara menapih sinjang. Betul. Dan kami akan kembali ada penonton selepas berita. Saksikan berita jam 9 dan selepas itu kami kembali di Rampai Pagi bersama saya Dini dan Hani. Kembali selepas ini.